Lurus ke? Lurus. Lurus. Leo. Go. Onward. Go. Tegak. Go. Hitung. Mulai. Satu. Dua. Tiga. Empat. Go. One and two. Tiga. Hitung bawah. Go. Leo. Go. One and two. Istirahat. Di tempat. Grab. Mana aja. Bisa. Grabian. Mulai. Selesai. Leo. Grab. Tengah. Tengah. Tengah kanan. Grab. Jalan kiri. Terima kasih. Ya. Kalian di mana tadi nonton? Ayo. Kalian. Jepang. Buka barisan. Jalan. Tutup barisan. Jalan. Hadap. Kiri, kerang, hadap, terong kiri, kerang, hadap, terong kanan, kerang, balik kanan, kerang, balik kanan, jalan di tempat, kerang, henti, kerang, tiga, langkah kiri, jalan. Empat, langkah belakang, jalan. Beneran dong. Mau. Jangan kayak. Tiga, langkah kanan, jalan. Empat, langkah ke depan, jalan. Hadap kanan, kerang, langkah, agak maju, jalan, jalan, tempat, kerang, henti, kerang, maju, jalan, henti, kerang, balik kanan, balik kanan, kerang, tadi juga orang nyantai, maju, kerang, langkah perlahan maju, jalan, henti, kerang, balik kanan, kerang, maju, jalan, ganti langkah, jalan. Tiup, tiup pancar. Dua, kali belok kanan. Jalan. Langkah tiga. Jalan. Hormat kanan. Tegak. Langkah biasa. Jalan. Tiup, tiup pancar. Dua, kali belok kiri. Jalan. Hadap, berhenti, kerang, dua langkah kiri, jalan, balik kanan maju, jalan, balik kanan T, kerang, teruskan. Istirahat di tempat. Kerang. Persiapan variasi. Siap. Variasi. Semua isu. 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 Ho. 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 Ho.
selalu menang, tamak, selalu rugi, marah, selalu kalah, dan baik, selalu diuji. Wahai jawara, dunia, kamu boleh tahu kamu sedang buat apa. Dunia, anda boleh tahu kamu berdiri kejap, anda hancur setelah pada menerjang. Kami, jawara asli Banten. Membunuh tanpa menyentuh. Marah musuh. Dia menit terakhir. Puan Mesti, mulai! Siap! Jawara Banten yang etak pasukan campur. Siap! Sudah dan Banten! Jantan manusia dan berkualitas. Zanis manusia dan indus. Bikin jabatan dan luhur. Terayak jawara anu kuat. Tanpa lengkungan bagian anu berat. Pulang ngerasa hebat tak. Sadai anak bakalan diluhur. Ini waktu tak. Kesebab kami. Sang jawara. Hentai!